pertamanya kita seperti mana yang kita ketahui Kuantan apa sudah menjadi Majlis Bandaraya. Apabila kita menjadi Majlis Bandaraya, berarti harapan orang ramai kepada kita pastinya akan menjadi semakin meningkat. Kuantan seperti mana yang kita ketahui mempunyai keindahan pantai. Selain daripada Teluk Cempedak, kita ada di persisaran Tanjung Lumpur, Kempadang, sehinggalah ke Pantai Sepat. Dan kita melihat bahawa ianya menjadi tarikan pelancong sama ada dalam dan luar negeri, khususnya di musim hujung minggu. Jadi kita perlu memastikan bahawa industri pelancongan ini dapat diberi penempuan. Apabila ia perlu diberi penempuan, kita dapati bahawa di antara perkara penting yang perlu kita beri perhatian adalah berkaitan dengan kemudahan asas. Kemudahan asas yang paling penting sekali di Kuantan hari ini adalah kemudahan jalan raya. Kerana pertama, kita lihat bahawa pelancong semakin ramai. Yang kedua, perumahan juga semakin banyak tumbuh yang dibina oleh pemaju-pemaju. Dan kalau kita lihat bahawa kesesakan lalu lintas semakin teruk. Malahan di hujung minggu kita dapati laluan daripada contoh Pantai Sepat sehingga ke Kuantan, ke Bandar Kuantan kadang-kadang mengambil masa hampir 2 jam untuk sampai. Sebab itu baru-baru ini ketika bersama dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, saya nyatakan bahawa Kuantan perlu penambahbaikan dari segi kemudahan asas, termasuk kita perlu bina flyover contohnya di kawasan Teluk Sisik dan beberapa tempat lain, dan proses pembesaran jalan harus juga kita beri penempuhan. Malahan kadang-kadang ada beberapa tempat dari segi jalan berlubangnya, dari segi lainnya yang tak betul. Jadi yang ini harus benda yang kecil tetapi impak yang besar kepada masyarakat. Itu dari segi kemudahan asas, dari segi pelancongan. Dan selain daripada itu, kita dapati sejak musim COVID ini, pada peringkat awal musim COVID dulu, ramai yang hilang pekerjaan. Dan mereka yang berniaga pun dah berhenti dan nak memulakan perniagaan. Jadi kita kena memikirkan dari segi peluang pekerjaan, selain daripada memastikan bahawa pelabur-pelabur boleh datang ke Kuantan untuk memulakan industri ataupun perniagaan mereka. Saya rasa saya dan rakan-rakan kita lama bersama-sama dengan masyarakat, sebahagian besar pada masyarakat. Mungkin kita tidak pernah berjumpa ke semua pengundi, tetapi secara majoritinya kita berjumpa ketika musim bencana, musim terhujung, musim COVID dan sebagainya. Tapi ini menandakan bahawa kita pernah bekerja untuk masyarakat, dan kita harap bahawa dulu kita bekerja tidak menjadi calon. Kita bekerja secara sukarela misalnya. Tetapi kali ini saya merayu bahawa kalau kami di peringkat parlimen, di peringkat tiga Dun Tanjung Lumpur, Dun Teruntum dan juga Dun Indapura diberi peluang untuk menjadi wakil rakyat ADUN dan juga ahli parlimen, saya yakin bahawa kami boleh meneruskan perkhidmatan dengan lebih baik. Saya Abdul Hamid bin Muhammad Azhar, calon Barisan Nasional P083 Kuantan. Dengan ini saya merayu dan memohon jasa baik daripada semua pengundi-pengundi daripada Parlimen Kuantan untuk memberi peluang kepada saya sebagai calon Parlimen Kuantan, bersama-sama juga dengan calon-calon daripada Dun Teruntum, Dun Indapura dan juga Dun Tanjung Lumpur. Dan saya juga menyeru supaya rakan-rakan pengundi yang berada di luar Kuantan untuk pulang ke kampung, pulang ke kawasan Kuantan untuk mengundi pada 19 hari bulan nanti. Berilah ruang dan peluang kepada kami daripada Barisan Nasional.